اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستحدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يحض الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وصفي من خلقه وحبيبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا قومنا بالحق wa anta khairul fatihin, allahumma faqqina fid din wa allimna at tawil wahdina ila siratikal mustaqim sidam pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian seterusnya kita masuk kepada surah yang ke-108 iaitu surah al-qautsar yang merupakan surah yang paling pendek di dalam al-quran yang mempunyai tiga ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu nikmat yang banyak. Maka dirikanlah salat kerana Tuhanmu Dan berkorbanlah Sesungguhnya orang-orang yang membencimu Dialah yang terputus Seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT sekilang Kita masuk kepada huraian dan tafsir surah yang seterusnya Iaitu surah Al-Kawthar Al-Kawthar dengan maksud maknanya iaitu salah satu daripada nama-nama sungai-sungai di syurga Al-Kawthar salah satu di antara nama-nama sungai-sungai di dalam syurga dan di sana ada juga di dalam riwayat hadis Nabi SAW menyatakan bahawa Al-Kawthar itu adalah salah satu daripada nama-nama kolam -nama ataupun telaga yang disebut sebagai Haudil Qausar ha, iaitu telaga ataupun kolam Al-Qausar yang dikurniakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khusus kepada Nabi ha, sebagai syafaat sebagai salah satu syafaat yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat dia surah al-qausar adalah termasuk di dalam surah-surah maqiyah iaitu surah yang diturunkan di Mekah al-Mukarramah sebelum daripada peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam namun di sana ada juga pendapat daripada ahli qiraat ah yang menyatakan bahawa surah ini termasuk di dalam surah Madaniyah yang mana surah yang diturunkan di Madinah al-Munawarah selepas daripada peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan pada hadis yang akan kita bacakan sebentar lagi. Dan surah Al-Kawthar ini adalah surah yang paling ringkas di dalam Al-Quran yang mana hanya mengandungi tiga ayat sahaja. Dan mengikut riwayat, riwayat daripada Imam Ahmad, riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengantuk seketika. Aa, Anas ni sebagaimana kita sedia maklum Anas ni adalah khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masuk khadim ni adalah pembantu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah bukan khadam dalam masuk bahasa Melayu kita. Nah khadam bahasa Melayu kita gak kulilah bukan. Khadam ni maksudnya pembantu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menguruskan air wuduk Nabi yang menguruskan pakaian yang nak Nabi yang menguruskan selipar capar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi suatu hari Anas bin Malik cerita bahawa Rasulullah mengantuk. Ha, Rasulullah mengantuk. Dan tuan-tuan memang ha, ini adalah di antara aradil bashariyah, di antara sifat-sifat kemanusiaan yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi juga mengantuk, Nabi juga tidur. Tetapi tuan-tuan tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, tidak sama dengan tidur kita lah. Tidur Nabi walaupun zahirnya nampak macam tidur tetapi hati Nabi berjaga. Begitu juga mengantuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun istilahnya disebut sebagai nuas. Nuas ah ni mengantuk. Sebab itu terdapat dalam hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah yang meriwayatkan bahawa apabila seseorang kamu mengantuk. Tuan-tuan mengantuk ni dia ada beberapa beberapa isyarat dia. Di antaranya bila mengantuk ni menguap. Nah, menguap. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bila seseorang kamu mengantuk ataupun menguap maka hendaklah tutup mulut. Nah, hendaklah tutup mulut. Nah, kerana kalau tak tutup mulut kerana syaitan akan masuk ke dalam mulut. Cuma tuan-tuan disebut dalam hadis itu Nabi tidak me me apa ni menyatakan bagai secara terperinci. Bagaimanakah cara nak tutup mulut? Nah ada tutup dengan ah, macam ni. Nah tutup dengan batting tapak tangan. Ada yang bila nguak, ah, tutup belakang ini. Ah, ada yang nguak, oh gitu. Nah, ada yang menguak bila baca buku, oh tutup dengan buku lalu. Nah, ah, cuma di sini para ulama berbahas bagaimanakah cara nak tutup mulut. Nah, dan memang tidak disebut dalam hadis Nabi bagaimana cara cara nabi uh, bila menguap nabi tutup mulut. Sebab apa tuan-tuan? Ini salah satu daripada khususiat nabi ataupun keistimewaan nabi. Walaupun nabi mengantuk nah disebut dalam riwayat bahawa nabi sama sekali tidak pernah menguap. Ha tak pernah menguap. Jadi tuan-tuan tak tahu nabi tutup mulut guna ni. Nah tutup depan gini ke ataupun tutup belakang gini ke ataupun tutup dengan kedua belah gini ini keistimewaan yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. mana Nabi tak pernah menguap. Nah adapun kita tuan-tuan bila menguap bila mengatuk atau menguap eh. Dan sebab tu diajar ada adab bila menguap. Bila menguap kena tutup mulut. Nah kalau tak syaitan akan masuk dalam mulut kita. Dan bila menguap jangan sekali bunyi Nah, ada di kalangan kita bila nguap bunyi ah gitu. Itu satu adab yang tidak baik. Nah, maka begitu. Jadi tuan-tuan Anas bin Malik menceritakan bahawa suatu hari Rasulullah mengantuk seketika. Ha, Rasulullah kalau istilah Terengganu kita gak panggil khelak kejap. Nah, ha, Rasulullah khelak kejap tuan-tuan. Lalu kemudian bila Rasulullah khelak kejap ni kemudian Rasulullah mengangkat kepala sambil tersenyum ha, bila mana kelak kejap, bila mana terjaga ha, Nabi angkat kepala, Nabi senyum kemudian bila Nabi senyum maka ada di kalangan sahabat bertanya dan ada juga di kalangan sahabat yang tengok perbuatan Nabi tu, Nabi tidur kemudian Nabi kelak Nabi angkat kepala, Nabi senyum jadi sahabat tengok Tingkah laku Nabi ni ada di kalangan Sahabat yang ketawa Yang suka Melihat perbuatan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kemudian ditanya kepada dia Mengapa engkau ketawa Ha, Kenapa kamu suka ni Bila mana sahabat tengok Nabi senyum Lepas mana Nabi kelak sekejap Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab Sesungguhnya Aa, tidak berapa lama tadi, aa, masa saya kelak tadi bahawa telah turun satu surah kepadaku. Aa, ini disebut kisah asbabun nuzul. Aa, bagaimana sebab kepada turun ayat aa, surah yang kita baca ini iaitu surah al-qursy. Jadi Nabi cerita tadi masa saya kelak sekejap saya ah apa ni masa saya kelak sekejap tadi telah turun satu surah kepadaku kemudian Nabi SAW pun membaca Bismillahirrahmanirrahim inna a'tayna kalqawthar ha, ayat ini turun ha, iaitu dengan nama Allah Ta'ala yang maha pemurah lagi maha penyayang sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu wahai Muhammad nikmat yang banyak ha, nampak? ini Adi antara uh, asbabun nuzul sebab turun kepada ayat. Lalu kemudian, uh, baginda bertanya lagi kepada sahabat, tahukah kamu apakah dia itu al kauzar? Nah, sebab ayat yang pertama tadi inna a'tainakal kal -kawthar. Maka di sini ada dua uh, tafsiran yang boleh dibaca. Yang pertama, uh, sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala telah memberikan nikmat kepada kamu wahai Muhammad Al-Kautsar, yaitu nikmat yang begitu banyak. Tuan-tuan, kalau kita kira nikmat Allah Taala ni nescaya tidak terkira. Aa, begitu besar nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita. Disebut di dalam Al-Quran. Wa anta uddu nikmatallahi la tusuh Ah ha, sekiranya kamu nak kira, kamu nak hitung nikmat Allah Taala, nescaya kamu tidak akan dapat hitung dan kira nikmat Allah Taala. Maksudnya banyak sangat nikmat. Okey, itu tafsiran yang pertama, maksudnya Allah Taala telah memberi nikmat yang begitu banyak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi Maksud yang kedua al-Qausar di sini. Bila Nabi tanya kepada para sahabat, kamu tahu tak apa dia itu al-Qausar? Maka sahabat pun menjawab Allah dan Rasulnya lah yang lebih mengetahui Kemudian Nabi SAW bersabda Bahawa Al-Kawasar itu adalah satu sungai Yang diberikan oleh Tuhanku kepada aku di dalam syurga ha, Maknanya tafsiran yang kedua Al-Kawasar ini adalah salah satu daripada nama sungai-sungai uh, di dalam syurga yang mana uh, al kausar ini uh, terdapat padanya banyak kebaikan di mana pada hari kiamat nanti umat aku yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan pergi ke hile pergi ke mudik sungai itu uh, untuk minum daripada uh, air daripada al kausar ini dan disebut bahawa berjana-berjana ataupun bekas-bekas nak minum air. Ha, dia panggil kaksun. Bekah cawan-cawan ni. Ha, kalau kaksun tuan-tuan dalam bahasa Arab dia gelah macam ni ya. Ha. gelah yang mana uh, dia cekok tengah ni. Eh. Ha, nampak? ha, dia macam gini yang betul dia panggil kaksun. Nah, ha, kaksun ni gelah gini, patu dia cekok tengah gini. Ah ha, yang halus tengah ni. Ha, ini dia panggil kaksun. Bahawa bahawa Uh, apa cawan-cawan kak som bekah-bekah yang nak minum air ni tuan-tuan yang berada di sekeliling al-Kausar sungai al-Kausar itu sebanyak bintang-bintang di langit uh, nampak uh, maknanya tuan-tuan ini kelebihan dah kan? dan disebut dia dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sesiapa yang minum daripada air daripada al-Kausar ini ne saya dia tidak akan dahaga lagi selama-lamanya. Ah ha, nampak. Tak dahaga lagi selama-lamanya. Sebab nikmat dia adalah nikmat yang berkekalan. Berbeza kita dengan di atas dunia tuan-tuan. Di atas dunia apa sahaja nikmat yang kita perolehi dia hanya bersifat sementara. Tidak ada yang kekal. Di dunia ini tidak ada barang yang kekal. Hatta nikmat sekalipun tuan tuan Semuanya hanyalah sementara Contoh macam kita minum air Nah Tadi kita minum air tuan tuan Saya sebelum datang kuliah ni pun Saya sudah minum air Tapi ni pula dahaga pula eh. nah, Maksudnya apa walaupun tadi Kita minum air banyak dah Seh Se dah bro Tak berapa lama lagi tuan tuan kita nak minum pula Ha, maksudnya apa? Nekmat di atas dunia ni adalah nekmat yang terbatas ha, Maksudnya apa? ah nikmat yang tak kekal sama got kita makan tuan-tuan. Kita nikmat makan satu nikmat yang besar. Ah bila sebut nikmat makan ni orang yang kaya yang ada piti banyak, yang ada duit berbelian-belian tuan-tuan-tuan, dia tetap akan makan nasi sepinggang dua. Sepinggang dua je tuan-tuan boleh. Gi. Tak ada orang yang kaya dia boleh makan nasi selori, tak ada. Orang kaya dia makan macam kita juga, sepinggang dua je nasi. Ah ha, bukan kata orang kaya makan nasi selori, tak ada. Menunjukkan apa? Nikmat itu terhad dan terbatas. Maksudnya tuan-tuan, kalau di atas dunia, kalau nikmat kita makan, tuan-tuan semakin lama kita makan, semakin hilang nikmat itu. Tuan-tuan bilakah nikmat nikmat makan sedap sekali tuan? Bila? Nekmat makan ni dia ada dua ketika ya yang paling sedap sekali. Yang pertama, kita akan rasa nekmat makan sedapnya makan bila mana tak kala mana kita lapar. Bila lapar tu tuan oh memang sedap lah makan. Oh memang lazat nekmatnya makan bila tak lapar. Nah, yang kedua, nekmat sedapnya makan bila mana apa? Bila makanan tu free, orang belanja, orang sedap. Nampak? <laughs> Tapi tuan-tuan, lepas kita makan, contoh kita makan ni sedap. Abi dah nasi sepinggang. Tuan-tuan, nikmat hok paling sedap tak kala mana mula kita suap, hok mula-mula tu hok kita lapar, hok tu sedap. Tapi bila mana sudah kita makan, banyak dah kita makan, sudah nak beransur-ansur kenyang, kemudian nikmat itu akan hilang. Sebab tu tuan-tuan, bila mana seorang itu kenyang, nah dia kenyang dah tuan-tuan. Bawa lah makanan sedap tak ke mana pun. Bawa kepada dia ayam golek. Bawa kepada dia ayam KFC. Bawa kepada dia pizza. Dia tak ambil dah. Nah. Ha, berbeza dengan Nikmat di dalam syurga. Nikmat dalam syurga disebut di dalam banyak ayat-ayat Al-Quran. Bahawa nikmat dalam syurga ni tuan tahu. Apabila sekali kita makan makanan dalam syurga. Oh sedapnya. Kali yang kedua. Uy, semakin sedap. Makan lagi yang ketiga. wah kau sedap ni. Maknanya apa? Kau lama kau sedap. Kau lama kau sedap. Kau lama kau sedap. Ah ha, itu dia. Nikmat dalam syurga. Kalau kita di atas dunia ni, kau lama kau kurang, kau lama kau kurang, kau lama kau kurang, lepas tu dawa'ah tambah ah. Ha, nah itu dia. Jadi itu anda disebut di sini bahawa ha, siapa yang minum daripada air Al-Kausar ni, daripada telaga Kausar ataupun sungai Kausar ini dia tidak akan dahaga selama-lamanya. Kemudian tuan-tuan disebut dalam hadis ini bahawa ada seorang daripada mereka aa, yang mana tertahan mereka tidak boleh aa, minum daripada air al-Kausar ini. Sebagaimana kita sebut tadi bahawa air daripada sungai Kausar ni telaga Kausar ni diberikan secara khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat. Maksudnya umat Nabi je boleh minum ni. Dan tuan-tuan kenapa Allah Ta'ala beri sungai, beri air di hari akhirat, di pada masya nanti. Sebab tuan-tuan, di padang masya nanti, tuan-tuan adalah satu padang yang panas. Yang mana mat, disebut dalam hadis matahari sejengkar di atas kepala. Ketika itu panasnya ada orang yang berenang di dalam peluh dia sendiri. Tuan-tuan bila panah ni apa manusia hajat? Manusia nak kenapa bila panah? Nah, dalam keadaan suasana dan panah, dalam keadaan suasana dahaga mesti pada masa tu orang semua berhajat pada air. Semua orang berhajat pada air. Dan tuan-tuan di pada masa tak mana ada air. Tidak ada air. Kecuali telaga Kausar ataupun sungai Kausar yang diberikan kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Padang Masyar ni tuan-tuan jangan cari air lah Takkan jumpa Pada masya ni tuan-tuan bukan macam Padang Syah Bandar kita <tid> Padang Syah Bandar kita kalau dahaga boleh pergi cari airnya Boleh pergi beli air tepeng. Tapi tuan-tuan di Padang Masyar Siapa je ya, jual air Tak ada jual air Yang ada air pada masa itu Hanyalah daripada ha, Sungai al kausar Nabi SAW dan aa, semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada tanda cahaya Nabi akan panggil ummati ummati taala mari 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 minum air al-Kausar ini. Kemudian sahabat pun bertanya ya Rasulullah bagaimana kamu nak kenal umat kamu sedangkan di pada masa nanti dihimpun manusia daripada zaman Nabi Adam sehinggalah ke akhir zaman bagaimana kamu nak kenal umat kamu Nabi SAW menjawab apa pandangan kamu apa pendapat kamu sekiranya kamu berada di satu ladang kuda semua kuda itu semuanya warna hitam dan ada seekor kuda yang bulunya kakinya berwarna putih apa pendapat kamu kamu dapat cang tak Ha, maka Nabi kata, eh, sahabat kata, ya, ha, sudah pastilah dapat cam. Kalau dalam kandang kuda tu, kuda warna hitam ke? Nah, ada sekor kuda warna putih. Ha, maka kita boleh cam lah. Maka Nabi SAW menyatakan, begitulah. Bagaimana aku mengecam umat aku di akhir zaman? Melalui tanda-tanda cahaya yang ada daripada anggota wudhu yang disebut sebagai rurratun muhajjali min asaril wudu ha, yang mana anggota-anggota wudu ini bercahaya nah kesan daripada wudu yang sempurna sebab itu disebut dalam hadis itu Nabi SAW menyatakan Isbaril wudu Isbari ay itmamil wudu Iaitu sempurnakan wudu ha, Maksudnya tuan-tuan Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Ta'ala kita ni kena ambil wuduk dengan sempurna. Jangan ambil celah-celah gitu je. Nak nak musim hujan ni. Nah, ambil pada pada batuk itu jangan. Ataupun hak yang saya melihat tuan-tuan kebanyakannya orang lelaki. Orang lelaki ni ambil wuduk biar kemas sikit. Contohnya pada bahagian kaki. Nah, biasanya kita tengok oh, bila basuh kaki ni tuan-tuan, dia buka paip ulu kaki seh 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 gitu tuan-tuan itu tidak sempurna bila sebut al-raslu al-raslu Al berbeza dengan al-masuh al-raslu maksudnya basuh bila basuh ni tuan-tuan kita kena celak betul nah celak betul kaki kita ni. nah aa, mana gosok betul kaki kita ni barulah aa, kita mendapat wuduk yang sempurna jadi Nabi sebut Daripada wuduk yang sempurna inilah... Akan menghasilkan cahaya-cahaya di hari akhirah. Jadi wajahnya bercahaya. Tangannya bercahaya. Kakinya bercahaya. Jadi kalau ada cahaya ini Nabi panggil... Ta'ala, Ta'ala mari-mari. Mari minum daripada Al-Qausar ini. Kemudian bila Nabi tengok kalau ada cahaya Nabi panggil. Tiba-tiba ada di kalangan mereka yang teratak, yang tertahan yang ini dihalang dihalang oleh malaikat jibril daripada minum daripada air al-kautsar ini kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ya rab sesungguhnya dia termasuk di kalangan umatku nabi kata ni umatku ni ha, tengok cahaya yang ada pada anggota wuduk dia Maka kemudian dikatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya wahai Muhammad, engkau tidak tahu apa yang mereka lakukan selepas mana kamu meninggal dunia. Maksudnya apa? Maksudnya mereka ini menyeleweng daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk dengan erti kata daripada hadis ini dapat kita faham bahawa di akhir zaman ada orang yang sembahyang. Ada orang yang semayang. Nah, sebab tu wajah dia bercahaya kesan daripada wuduk tadi. Kalau orang tak semayang tuan-tuan, orang tak orang tak pernah ambil wuduk, tak pernah semayang, jawapannya memang wajah dia kelam. Tidak ada cahaya. Tak ada cahaya. Tapi orang ni orang yang semayang, semayang ada cahaya. Tetapi tuan-tuan, walaupun dia semayang, tetapi dia menyeleweng daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, Menyebabkan dia tidak dapat minum daripada air al-Kausar ini. Ha, Jadi ini masuk ha, yang kedua bagi ayat ini yaitu Inna Aktaina Kalauasar. Sesungguhnya kami telah berikan kepada kamu wahai Muhammad al-Kausar yaitu sungai al-Kausar ha, sebagai syafaat yang besar yang diberikan kepada Allah Taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan disebut dalam riwayat daripada Anas bahwa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dakhaltul jannah fa iza ana bi nahrin hafat hafatahu khiyamu lu'lu fa darabtu bi ila ma yajri fihi al-ma fa iza miskun azfar Kultu ma haza ya Jibril. Qala haza. Qala haza al-kawthar. Al-lazi a'taqahu Allah azza wa jalla. Nabi sebut bahawa. Ha, ni Nabi cerita. Bahawa aku masuk ke dalam syurga. Dan ternyata bahawa aku sudah berada di dalam sungai. Yang kedua sisinya dipenuhi oleh mutiara-mutiara. Ha, hari ini Nabi cerita ha, bahawa Nabi pernah melawat syurga. Ketika mana malam Isra' dan Mi'raj. Jadi Nabi tengok bahawa dalam syurga tu ada sungai. Yang mana di sekeliling sungai itu dipenuhi dengan luk-luk. luk-luk ha, ni mutiara-mutiara. Kemudian aku memukul dengan tanganku pada tempat mengalirnya air. Ternyata ia adalah minyak azfar. Jadi nampak Nabi tengok ada air sungai yang mengalir ni. Nabi pun pergi tepuk air tadi tu. Ha, bahawa air tersebut adalah daripada miskul azfar. Miskul azfar ni tuan-tuan minyak. Minyak mis. Mis tu kasturi. Azfar ni satu jenis uh, minyak bauan kasturi yang harum. Ha, uh, maknanya tuan-tuan bau sedap lah. Sebab itu bila kita baca di dalam ayat-ayat al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sungai-sungai dalam syurga ni ada banyak. Bukan sahaja sungai daripada mata air yang segar. Ada sungai daripada susu. Sungai min laban. Min laban, nah daripada susu. Dan ada juga sungai daripada arak. Ah, ha, arak tuan-tuan iaitu apa? Perahan daripada buah-buahan yang segar. Arak di dalam syurga adalah halal. Sebab apa? Sebab arak dan syurga ni perahan daripada buah-buahan yang segar. Adapun arak di atas dunia ni tuan-tuan, sebab apa haram? Sebab arak di atas dunia ni adalah perahan daripada buah-buah yang basi. Yang basi. Bab tu tuan-tuan, arak ni dia buat dia perang lama Nah, nak boleh ke arak tu semakin lama semakin mahal. Semakin lama semakin berkualiti arak tu. Maknanya apa? Di perang siapa buih-buih you know? Nah, siapa buih-buih hari tersebut menunjukkan bahawa ha, arak di atas dunia ni adalah minuman hok basi dah tuan-tuan. Basi. Hok yang tidak memberi manfaat pun kepada kita. Adapun arak di dalam syurga adalah daripada peraham buah-buahan yang segar. Ah ha, tu tuan-tuan, sungai dan syurga ni ada banyak. Nah, sungai arak, sungai susu, uh, sungai daripada minyak azfar. Nah, maknanya tuan-tuan nikmatnya dalam syurga bila terjun sungai tu boleh minum air lalu. Nah, ha ni baru betul pepatah Melayu. Pepatah Melayu sebut apa? Sambil menyelang sambil minum air. Eh tak betul tuan-tuan tu. -tuan, tuan. Kalau di atas dunia ni kalau sambil nyelang sambil minum air jawapannya lemah bebok <guluh> no. Ah uh, musim banjir ni tu ada kita berenang sambil nyelang minum air dah lama bebok. Tapi tuan-tuan pepatah ini betul di dalam syurga. Sambil nyelang sambil minum air. oh, tuan-tuan di dalam syurga mandi sungai, sungai susu. Sungai daripada arak Sambil-sambil berenang sambil-sambil mandi minum lalu air, air susu. Minum lalu arak air ah, ini ah, disebut. Jadi bila Nabi tengok macam tu Nabi setuh air ni, air yang minyak daripada misk, daripada minyak azfar ni, Nabi pun tanya, Mahazaya ya Jibril? Apa dia ini?" Kemudian Jibril pun menjawab, "Haza al-Kausar, allazi ataqahullahu azza wajalla." Ha, malaikat Jibril kata, "Inilah dia al-Kausar." Yang mana Allah Ta'ala berikan kepada kamu. Ha, nabang. Maksudnya Tuan Tuan Al-Kawsa ini adalah kurniaan yang khusus. Yang Allah Ta'ala beri ha, kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan pula pada ayat yang kedua. Fasalli li rabbika wanhar. Maka dirikanlah salat kerana Tuhanmu. Dan berkorbanlah. Ha, maka tuan-tuan ayat yang kedua ini menjadi jawab kepada ayat yang pertama. Selepas mana pada ayat yang pertama Allah Taala telah menyatakan wahai Muhammad sesungguhnya kami telah berikan nikmat yang begitu banyak kepada kamu. Nah ha, nikmat kebaikan di dunia dan akhirat kebaikan sungai al kausar tadi kami berikan kepada kamu maka atas nikmat yang begitu banyak maka fasal li rabbika maka hendaklah kamu menunaikan solat ha nampak maksudnya apa tuan-tuan ha, bila mana kita sudah mendapat nikmat yang begitu banyak maka cara kita nak balas balik jasa Allah taala adalah dengan menunaikan solat. Para ulama menyatakan walaupun ayat ini khusus tertentu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi kaedah di dalam ulum al-Quran menyatakan al-ibratun bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ibrah iktibar pengajaran itu bukan sebab yang khusus tetapi hendaklah diambil secara umum oleh kesemuanya. Maksudnya apa? Walaupun ayat ni turun kepada Nabi, tapi pengajaran aktibar dia adalah kepada kita semua, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Maksudnya kita perlu sedarlah, ya Allah, nikmat Engkau beri kepada aku terlalu banyak. Banyaknya nikmat Allah beri kepada kita tuan-tuan. Kadang-kadang kita tak terkira, tak terhitung. Hari ini Allah Taala beri kepada kita nikmat makan, nikmat minum, sedap dapat makan sedap ada orang tuan-tuan tak boleh makan ada piti banyak tapi tak boleh makan nah nak makan tu Allah gauk pula nak makan kecil mani nak makan darah tinggi piti ada tapi tak boleh makan tapi kita tuan-tuan Ta alhamdulillah Allah taala beri makan sedap makan minum cukup Allah taala beri nikmat kesihatan Allah Ta'ala beri nekmat keamanan. Nah, nekmat aman. Kita boleh mari masjid semaya dengan penuh aman. Sedangkan tuan-tuan, saudara kita tuan-tuan di Palestin sana berperang. Tak tidur lain ni. Bak mikir nak jatuh ni. Nah, ha, tuan -tuan. Tapi Allah Ta'ala beri, Ta beri kepada kita nekmat aman. Allah Ta'ala beri kepada kita nekmat selamat. Selamat daripada musibah bala bencana. Nah, walaupun musim hujan, musim banjir, alhamdulillah rumah kita tak tergelam. Ada orang rumah orang lain tergelam. Nah, habis rosak atau benda, kita Allah Taala beri nikmat aman selamat. Nah. Nikmat Allah Taala beri pada kita nikmat zuriat, anak-anak yang soleh. Nikmat pasangan suami dan isteri itu semua nikmat banyak. Maka Allah Taala kata sesungguhnya kami telah berikan kepada kamu nikmat yang banyak. Fasalli li rabbik. Maka tunaikanlah solat. Orang yang solat adalah orang yang bersyukur pada Allah. Tanda seorang itu berterima kasih, bersyukur pada Allah adalah orang itu semayang. Orang yang semayah ni orang yang kenang budi. Orang yang semayah ni orang yang menghargai jasa. Jasa-jasa Allah Ta'ala kepada kita begitu banyak. Ha, maka ayat ini nak kabur kepada kita. Maka solatlah. Nah, wahai orang beriman, wahai umat Muhammad, solatlah. Setelah mana aku beri nikmat yang begitu banyak kepada kamu. Dan solat di sini bukan sahaja solat semata-mata tetapi begitulah juga dengan ibadah-ibadah yang lain yang semata-mata kerana Allah Taala dan bukan kerana yang lain. Dan Allah Taala sebut di sini wan dan berkorbanlah. Nah, ha, berkorban sini maksudnya apa? Ah ha, sebagaimana yang kita sedia maklumlah iaitu di antara korban sunat nah yang menjadi sunat muakkad kita apabila datangnya hari raya Aidul Adha. Ah ha, hari raya Aidul Adha kita disunatkan berkorban. Masuk berkorban ni menyembelih binatang al-an'am dan disedekahkan daging-dagingnya kepada fakir dan miskin. Sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah Taala. Sebab tu bila marinya Aidul Adha kita akan baca ayat ni. Kita akan baca surah ni. Kerana ini adalah dalil. Ha, Allah Taala suruh kita berkorban. Dan tuan-tuan kalau kita tengok Allah Taala sebut dua perkara sini. Ah yang pertama Allah Taala suruh semayang. Yang kedua Allah Taala suruh berkorban. Apa maksudnya? Yang pertama tuan-tuan tanda kita syukur terima kasih pada Allah Taala iaitu solat Salat ni adalah Ibadah jasmani Nah Ibadah jasmani kita Nah Ada pun wanhar Ada pun berkorban tadi Dia adalah Ibadah maliyah Iaitu ibadah harta nah, Nampak Ibadah-ibadah ni ada dua Ibadah jasmani Nah ibadah tubuh badan kita Nah kita semaya memerlukan anggota tubuh badan. Nah kita puasa memerlukan anggota tubuh badan. Kita haji menggunakan tubuh badan. Adapun korban dia adalah ibadah harta. Nah ibadah harta contoh ibadah zakat, ibadah harta, ibadah sedekah, ibadah harta dan termasuklah. Ha? ibadah korban ini. jadi ayat yang kedua ni Allah Taala sebut bahawa setelah mana aku beri nikmat yang begitu banyak kepada kamu maka dirikanlah solat. Nah dan berkorbanlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya pada ayat yang terakhir. Inna shani'aka huwal abtar. Sesungguhnya orang-orang yang membenci kamu iaitu orang yang membenci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dialah sebenarnya orang yang terputus. Apa maksud dia? Maksud dia tuan-tuan ayat ini turun berkenaan dengan seorang orang Quraisy. Nama dia Al-As bin Wa'il. Al Al-As bin Wa'il ini tuan-tuan ketika mana bila orang bercakap berkenaan dengan nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka al as bin wa'i in ni dia kata biarkanlah Muhammad tu kerana dia orang yang tidak mempunyai penerus maksudnya apa orang yang tidak mempunyai keturunan ha nampak dan begitu juga riwayat daripada al ataq bahawa ayat ini turun kepada ayat ini turun berkenaan kepada Abu Lahab ketika mana Abu Lahak kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam saat ketika mana putera Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat meninggal dunia nah tuan-tuan Allah taala mewafatkan semua anak-anak lelaki Nabi sallallahu alaihi wasallam dan anak lelaki yang terakhir iaitu Ibrahim nah, Ibrahim ni tuan-tuan sempat besar sikitlah nah hok lain mati kecil belaka Namun bila mana anak Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, maka Abu Lahab pergi kabur ke orang musyrik. Kabur ke orang kafir, dia kata apa? Malam tadi Muhammad telah terputus. Ha, dia kata begitu. Dia kata malam tadi Muhammad telah terputus. Apa maksudnya? Maksudnya bahawa aa, Muhammad ni telah terputus keturunan. Ha, nampak? Maksudnya apa? sebab anak-anak lelaki nabi mati belaka. Bila mati belaka bila anak lelaki mati maka tak ada keturunan. Nah, aa, begitu itu maksud dia. Maksudnya orang-orang yang membenci Nabi SAW alaihi wasallam. Di kalangan orang kafir Quraisy ada orang musyrik dia kata Muhammad ni al-abtar. Al-abtar ni orang yang putus keturunan dah. Tak ada keturunan dah. Maksudnya apa? Lepas ni lepas Muhammad wafat Uh, habis gitu ya sebab apa sebab dia tak ada keturunan sedangkan tuan-tuan Allah taala tetap mengurniakan keturunan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan ahlul bait daripada anak-anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari ini ha masih ada zuriat keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang di, yang disebut sebagai ahlul bait Ha, jadi tuan-tuan ayat ni sebenarnya adalah untuk menempelak ha, kepada Abu Lahab dan juga Al Asr bin Wa'il ha, serta orang-orang musyrik yang lain yang membenci Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahawa Nabi Muhammad tu terputus dah iaitu terputus keturunan. Sedangkan tuan-tuan Abu Lahab hok kata kepada Nabi ni, Abu Lahab sendiri pun tak ada anak. Mana nampak? Ha, mana dia pun tak ada keturunan penyambung uh, keturunan mereka sendiri. Maka tuan-tuan ya, ayat ini mengikut riwayat Ibnu Abbas pula. Ayat ini turun kepada Abu Jahal. Nah, ayat ini kepada musuh Nabi SAW. Iaitu yang menyatakan Al-Abtar yang terputus tu maksudnya apa? Dia bersendirian. Nah, dia bersendirian. Tak ada orang yang bersama dengan mereka ha, Dengan kekufuran Yang mereka sebutkan tadi Maka begitulah Beberapa huraian dan tafsir ha, Daripada surah Al-Qawthar Yang dapat kita huraikan pada malam ini Dan insya Allah kita akan sambung Pada pengajian yang akan datang Aku luma sami'tum Aku luka lihaza wa astaghfirullah Li wali walakum Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh